Umi wadah apa? Lepas tu saya fikir, tak ada wadah apa sebab saiz dia besar dua tapak tangan ni kan. Hai, Assalamualaikum. Tadi kan. Ada orang pimpin kat luar rumah. Sebab Akhil, cepat Akhil. Sebab hari tadi kita order untuk makan tengah hari. Cepat Akhil ambil duit, tanya berapa ringgit. Nak bayarlah. Lepas tu Akhil pun pergi juga dekat abang postman tu kan. Abang orang yang hantar tu lah deliver tu. Berapa eh? Lepas tu kata tak payah bayar. Kenapa tak payah bayar pula kan? Tak payah bayar. Tapi saya still bagi duit lah dekat anak tu Akhil. Rupanya postman hantar barang. Lepas tu Akhil masuk lah bawa plastik tu kan. Plastik pos laju tu. Umi wadah apa? Lepas tu saya fikir, tak ada wadah apa sebab saiz dia besar dua tapak tangan ni kan. Okay. Suspend ni. Memanglah kadang-kadang order Shopee terlupa kan wadah apa kan. Lepas tu buka lah app Shopee. Buka tengok, semua dah deliver barang-barangnya. Oh, spes. Teki-teki ke ada orang nak pergi spes kan. Lepas tu lelaki pun buka. Buka-buka kan. Ada kotak ni tau. Apa benda? Saya fikir benda ni. Benda dah kan. Lepas tu buka kan. Jatuh pula. Nampak tak? Nampak tak? Ni. Kotak sikit punya, cantik lah kotaknya. Di dalam dia ada apa? Nampak? Boleh baca? Inovasi. Saya masuk tadi inovasi hari tu peringkat terbangsa. Inovasi Competition 2020. Learning Resources Festival 2020. International Medical University. Kina, kakak Kina. Oh, jatuh pula. Ingat silver, Alhamdulillah. So, ini percubaan pertama lah untuk tahun 2020. Masuk pertandingan inovasi. Dapat pingat silver. Suka tak? Tepang gembira tak? Okay, terima kasih semua. Jumpa lagi tu je nak share. Bye.